Ai mau punya barang sudah bawa belum? Ai dah bawa, you sudah bawa ke? You nak pakai berapa nak tukar dengan ai? 50 keping satu paket. Tak boleh lah, terlalu banyak tu. 40 keping satu paket lah. Paling banyak 10 keping satu paket. 30 keping lah, take your living. Okay, deal. Yes. Kenapa bersusah payah? Sekarang boleh beli produk Habsing di Shopee. Ini laling Habsing official store. Produk Habsing, pilihan bijak anda.